awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita, tanda sokongan. Terima kasih. Cuba kita buat soalan ni. A particle undergoes simple harmonic motion along a straight line, completing 20 cycles in 2 seconds. So kena faham bila kita nampak bentuk macam ini, 20 cycles in 2 seconds, maknanya dia nak bagi kita maklumat berkenaan dengan omega. Ataupun dia boleh kata 20 revolution. 20 revolution in 2 seconds. Sebenarnya dia nak bagi kita value of omega. 20 pusingan lengkap dalam masa 2 saat. 20 cycles in 2 seconds. Macam tu. So kita kena tukarkan dalam bentuk radian. Kita dah harap. Awak tengok kat sini. Unit cycle ada dekat atas. So kita nak cancelkan unit cycles ni. Kita kena tulis 1 cycle bersamaan dengan berapa radian. So cycle dekat atas, partner dia mesti dekat bawah lah. So saya akan tulis 1 cycle bersamaan dengan 2 pi radian. 1 cycle bersamaan dengan 2 pi radian. Okay. So kalau kita tengok sini, finally kita akan dapat omega. Omega is equal to 20 pi radian per second. Okay. Jadi bila kita baca soalan, kita nampak perkataan 20 cycles in 2 seconds. 20 revolution in 4 minutes. Macam tu. Itu adalah maklumat berkenaan dengan omega, di mana kita kena kira dan cari dalam unit radian per second. Itu yang penting. Okay. And then dia bagi kat situ the amplitude. Okay. So kita ada juga maklumat amplitude in centimeter, which is 3 centimeter. Okay. And then dia kata at t is equal to 0 second, the particle is at equilibrium position. Okay. So dia bagi tahu at t is equal to 0 second, y is equal to 0 meter. At equilibrium. Yang ni adalah at equilibrium. Kan? Means that dia tak ada phase shift lah. Ini dia boleh tanya dalam final. Maknanya melibatkan 0. Phase shift dia adalah 0. Maknanya pada masa kita nak mulakan masa tu, at 0 second, y mesti pada kedudukan y equal to 0. Okay, tu apa lagi maklumat dia bagi? Okay, dia kata displacement to the right of 0 is considered to be positive lah. Okay, right is positive. Okay, so A, write down an expression representing the displacement of the particle. Okay, so equation of displacement A sin omega t. So ini adalah general equation. Okay, general equation for displacement. So soalan dah bagi kita amplitude. So dia akan jadi y is equal to 3. Gantikan dia kat sini. A adalah 3. Sin tulis balik. Okay, selalunya soalan ni famous lah. Dia minta kita tulis equation. Omega dia dah bagi. Kita dah kira tadi omega 20 pi. Sebab tu penting untuk kita kira omega. Omega tu kita baca soalan, kita kena kira dulu. Omega is equal to 2 pi t. Lepas tu kita tulis unit dia lah. Okay, where y in centimeter. Sebab sebab kita punya amplitude tadi dalam sentimeter kan. So kita pakai 3 centimeter. So y tu mesti dalam sentimeter. Okay. And t masa mesti dalam seconds. So ini jawapan dia. Okay, itu cara kita jawab lah kalau keluar final exam. Okay, B. Determine the displacement of the particle from O. Masa dia adalah T is equal to 1/16 second. 1/16 second tu bersamaan dengan berapa? Tengok kira lah. So hanya gantikan dalam equation. Okay. Untuk jawab soalan ni Jana, pastikan you tekan kalkulator tu betul-betul lah.
Dan pastikan kalkulator awak mesti dalam radian mode. Sign berapa ni? Make sure your calculator, okay, your calculator, cuba kira dapat tak sama dengan jawapan. Must be in radian mode. Tak boleh dalam degree. Degree tu kalau angle boleh. Tapi sebab kita punya omega tadi dalam unit radian per second, make sure your calculator must be in radian mode. Cuba kira dapat tak jawapan dia? Dapat, madam. Okey, dapat Negatif dapat negatif Ya, dapat negatif. Okay. Determine the time when the particle is at x equal to, x tu y lah. Tukar kepada y So C tu, kita dah tahu y equal to 1.5, 3 sin 2 pi t. Okay. Sekali ni soalan minta kita cari t pula. Okay. Practice tekan kalkulator. Cuba tekan kalkulator. Mesti dalam radian mode. Kira dapat tak? T is equal to, jawapan saya ada kat sini 8.33 exponent negative 3 second. Dapat? Sama tak? Kena practice ni tekan kalkulator. Walaupun dah ada jawapan kat situ, cuba tekan dapat tak? Supaya dalam exam kita dah terbiasa tekan kalkulator, kita dah tahu dah. Dapat, madam. Okay, good. Okay, ada lagi tak? Okay. A large motor in a factory causes the floor to vibrate at frequency is 10 Hz. Okay. Okay. And then dia kata amplitude maknanya floor tu tadi dia akan vibrate lah. Di mana maximum displacement dia, amplitude dia is about 3 mm. So estimate the maximum acceleration. Kita nak kira. Okay, so remember, okay, soalan dalam exam dia bagi equation of acceleration here. Okay, A is equal to negative omega squared A sin omega t. So yang depan ini adalah equation of maximum acceleration. Jadi kalau kita tak perlu ingat lah, tak perlu nak hafal, tengok yang depan ini. So yang ini adalah maximum acceleration. Kalau kita ada equation V, semalam kita dah discuss, yang depan ini omega A ini adalah maximum velocity. Dan ini maximum displacement iaitu dia punya amplitude. Okay. So A tadi dalam milimeter, okay, kita boleh tukar kepada meter lah. So supaya kita nak kira, formula A adalah negatif omega squared A sin omega t. Okay. Jadi yang depan ini adalah maximum. Okay, maximum equation for maximum acceleration lah. Dia boleh jadi, okay. Dia boleh jadi plus minus lah yang ni plus minus omega squared A. Okay, so dia akan jadi, so dia nak maksimum, kita, yang A tu dia boleh jadi positif, Y equal to positif A or Y equal to negative A. Okay, so kalau Y equal to negative A, jawapan dia akan jadi positif lah, omega squared negative A. So dia akan jadi positif. So kita boleh bagi jawapan dalam bentuk positif saja. Okay, kalau dia minta maksimum, bagi dalam bentuk positif sajalah. Okay, cumanya omega kita tak ada. So kita tahu formula omega is equal to apa? Macam mana kita nak cari omega? 2 pi f. 2 pi f, frekuensi dah ada kan? Kira lah. So dia akan jadi 2 pi f squared. Kira dapat tak? Buat sama-sama. Okay. So gantikan. Jana buat sekali lah. Frekuensi 10. Darab amplitude 3 exponent negative 3. Okay. So dapatlah 11.84 meter per second squared. Dapat, madam. Okay, sekarang kita buat yang ni. Jana cuba buat sendiri. Jawapan dah ada tu, tengok dapat tak jawapan dia. Dan untuk velocity ni dengan acceleration tu, boleh bagi, seeloknya bagi je lah dalam meter per second pun boleh. Tapi kalau soalan tu memang minta dalam sentimeter per second,
mesti bagi dalam sentimeter per second. Tapi kalau soalan tak minta dalam sentimeter per second, so dia bagi unit ni dalam sentimeter, boleh je kalau you nak kira velocity dengan acceleration tu, unit dia boleh je kalau you nak tukar kepada meter per second. Okay, cuba buat. Sekejap Equation ni tukar kepada y Jana. So ini adalah displacement. Okay, bila kita nak kira maximum speed, kita tulis dulu equation untuk V lah. V is equal to A omega cos omega t. Where V is equal to A omega 5. Okay, 5 times 20 pi. 5, sekejap 5 times 20 pi cos 20 pi t. Okay. Okay, so kalau kita tengok yang depan ni, so ini adalah equation untuk V maximum. Okay, so V maximum, kita kira lah. 100 pi, okay, which is 314. Cuba tekan kalkulator, sama tak jawapan ni? Tapi madam, I dapat 314.16. 16 Okay. Tu lagi tepat lah ambil yang 16. Okay. Yang tu dia bundarkan kot. Okay. Boleh Faham kan yang ni? Ya, madam. Okay. So determine the magnitude of the velocity and acceleration when the particle is 3 cm from the equilibrium position. So dia kata what is the velocity and acceleration when y is equal to 3 cm. Okay. So kita dah tengok semalam, yang pertama adalah equation untuk velocity ada dua kan. Ini adalah equation of velocity in terms of time. Ini equation of velocity in terms of time. So kita akan ada equation of velocity in terms of displacement. So kalau kita check kat depan ni, dia bagi tak? Dia dah bagi rasanya dalam exam. Tak ada masalah pun kita nak buat soalan ni. Sebab tu saya kata chapter 7 ni senang sebab dia just guna equation ni, keluarkan maklumat, check unit, kira omega dengan betul. So tengok equation ni you dah boleh buat lah. Okay, V equal to plus minus. Okay. Saya punya ni tengah charge ni dia tak. Omega square root A squared minus Y squared. Okay, so kita dapat lah. Masukkan nilai dia tadi. Omega is 20 pi. Okay. Square root. Amplitude is equal to, that one is 5. 5 squared minus 3 squared. Cuba kira dapat tak? Sama tak? Dapat 215 point berapa? Ada decimal tak? 251.33. 215 ke 251? 251. Ni salah lah ni kot jawapan ni. Mungkin kita balik. 251.33. Okay. Okay. Lepas tu acceleration pun sama jugalah. Okay, kita nak kira acceleration. A is equal to negative omega squared Y. Dia akan jadi okay. Omega 20 pi squared jangan tertinggal darabkan dengan Y 3 cm.
So at y is equal to positive, acceleration must be negative lah, opposite direction. Okay, so dah akan dapat negatif. Dapat tak tu? 1.18 tu. Unit jangan salah lah. Sama tak jawapannya? Ya, sama Miss. Madam. Boleh Okay. So determine the initial speed when the particle starts to undergo simple harmonic motion. T sama kosong tu. Ya. Okay, so dah akan dapat V tu yang akan dapat A omega cos 0. Sebab tu dia sama dengan V maksimum. So jawapan dia samalah. 314.16 cm per second. Okay. Okay lah tu boleh buat. Okay. Ada tak soalan yang menarik lagi? Okay, an object of mass 3 kg executes linear simple harmonic motion. Okay, kita keluarkan maklumat tu. So the energy of the system, that's mean E lah. E is equal to half Ka squared. Where K is equal to M omega squared. Ataupun kita boleh tulis energy of the system ataupun total energy half M omega squared A squared. Macam tu. Kita nak kira tu guna formula saja, yang tu dia nak kira. Cumanya tengok maklumat dia bagi tu mass, keluarkan semua information and then frequency is 10 Hz and then the amplitude is 5. Okay, kalau energy ni pastikan semua yang unit mesti dalam SI unit. Sebab unit energy kita dalam joule. So make sure all the calculation must be in SI unit. Jadi kalau you jawab final exam, you nak selamat, apa-apa calculation buat saja dalam SI unit supaya kita tak ada silap lah. Takut ada yang kita terlupa. Yang compulsory to change the SI unit you tak buat. So takut kita careless kat situ. Okay, kita substitute sajalah yang ni. Cuma omega is 2 pi f. Okay, 2 pi f, frequency is 10. Okay, amplitude make sure you change to meter. Kalau biarkan amplitude tadi dalam sentimeter, akan jadi salah. Okay. So cuba kira, dapat tak? Tekan calculator, kira sama-sama. Madam, saya dapat jawapan lain. Lain dapat berapa? 29.6. Tu lupa nak squat. Saya lupa nak squat ni kot. Tekan tadi squat tak sini? Sekejap. Ni. Saya tersilap. Cuba tekan. Saya salah tulis. So check balik equation ni Kalau saya tersilap tengok tu awak kena ni alert. Jangan ikut saya salah tulis. Ada squat tadi. Sama Madam. Okay, boleh. And then calculate the potential energy and kinetic energy pun senang je lah. Okay. At y equal to 3 cm. Kira y 3 cm. Okay. So potential energy is equal to half. Apa? Potential energy formula dia apa? Okay. Tengok kat sini pun ada kan. Half m omega squared y squared. Okay. Half m omega squared y squared. Kira masukkan. Kinetic energy half mv squared which is half m omega a squared minus y squared. Jadi formula ni tak perlu risau lah sebab dah ada dalam list of equation. Okay. Half m omega squared. Tinggal. Okay. Masukkan. Kira lah dapat tak 0.53 and another one is 0.95. Ni soalan ni famous lah. Soalan sketchcraft ni mesti kadang-kadang selalunya ada dalam final exam. Kita cuba buat 3 ni. Yang X tu awak tukar kepada Y tau. Sekejap. Yang X tu tukar kepada Y. X tu tukar kepada Y. Okay, nanti awak ni check sama tak. Okay. So, yang pertama tu displacement. Okay, ni saya punya jawapan, awak check
Buat dulu awak punya. Okay, so daripada omega tu kita boleh kira. Yang penting sekali daripada omega kena faham. Kita boleh kira apa. Madam, masa nak sketch velocity against time tu, nak label apa maximum velocity dan yang kat graph tu boleh tak dalam bentuk 4 pi macam tu? Seeloknya buat dalam bentuk ni lah. Bentuk desimal. Okay. Tapi kadang-kala dia terima je jawapan yang 4 pi tu. Di mana-mana pun dia tak adalah big issue sangat. Okay, so yang displacement tu dia mesti graph sign lah. Okay. Pastikan kira period. Daripada omega tu kita boleh kira period. T in second, Y in centimeter. Unit tu kena follow lah. Kalau nak tukar kepada meter, then you tukar kepada meter. Okay, so labelkan kat sini 1 second. And here is 2. Here is negative 2. So B, velocity, graph cos. So V is equal to 4 pi. Okay kan, kalau kata tadi nak buat 4 pi boleh je, saya rasa tak ada masalah kot. Kan? So dia akan jadi V centimeter per second. Unit tu kena betul lah. T. So graph cos. Okay. So labelkan the period 1. And here should be 4 pi. And negative 4 pi. Okay. Sama jugalah. C. Acceleration. Graph negative sign. Okay. Sin omega t. Sudah akan jadi 2 darab. Itu berapa tu? 2 darab 16. 8 Kan? Ya. 8 pi square. Cek dengan jawapan awak lah. Okay. So sama juga. Cuma bentuk graf tu dan unit tu kena betul. So T second, graph adalah graph negative sign. Start from 0. So here 0, 0, 0. Okay. So here is 1. Okay. So sini adalah negative, this one should be 8 pi square. Kalau saya suka tulis dalam bentuk nombor lagi bagus. Okay, tapi saya tak ada apa masalah kot yang ni, macam ni. Okay, boleh ini penting. So, soalan boleh tanya calculation ataupun lukis graph. Okay, so, kalau macam ini, okay, here we have 2 kg. So, means that the question give us M. Okay, so this is the graph of kinetic energy. And kita tahu kinetic energy akan maximum. Kinetic energy is maximum. Okay, at Y equal to 0. Kinetic energy is equal to 0 at Y equal to positive or negative A. Okay, so the amplitude, so from the graph, this is the amplitude, negative A and positive A. Okay, so daripada graph kita baca sajalah, kita boleh tahu amplitude dia equal to 0.2 meter. Sebab tu kena faham bagaimana untuk sketch graph. Sebab kadang-kadang soalan minta kita sketch graph. Kadang-kadang soalan bagi graph minta kita cari maklumat daripada graph. Pun boleh. B, kita nak kira period. Okay.
So daripada sini kita nampak maklumat yang kita boleh pakai adalah untuk jawab soalan yang B ni adalah maximum kinetic energy. Kita boleh jawab. Okay. So maximum kinetic energy formula dia adalah half m omega squared A squared. So daripada sini kita boleh relate lah kinetic energy. So kita tahu at y is equal to 0. Salah ni. Formula saya ni. A squared minus y squared. Okay. So kalau kita gantikan at y is equal to 0, kita akan dapat kinetic energy kita adalah maksimum. Okay. So daripada graf kita baca lah. Kinetic energy adalah 2 joule, half, the mass is 2, omega we want to find omega, and then the amplitude is from the graph as well, 0.2 squared. Okay, and then we can find what is omega. Cuba cari, tekan kalkulator, sama tak jawapan. So daripada omega tu, kita boleh kira, and then we can find the period where omega equal to 2 pi over t, t is equal to 2 pi over omega. Omega dapat berapa? Cuba kira. So tengok jawapan sama tak. Omega tu kira dulu. Dan soalan ni dia menarik sebab dia bagi kita graf. Omega dapat 7.07 madam. 7.07. Dapat period tu dapat tak? Ya, dapat. Okay. Faham Faham soalan ni? Ya. Okay. And then C, maximum acceleration sama juga. Formula dia terus saja boleh buat terus omega squared A. Dia terus kira. Sebab kita dah kira omega tadi. Masukkan saja and then check dapat tak jawapannya. Sama madam. Okay. Okay. Ni pun sama dia bagi graf. Okay, kena pandai baca graf. So ini adalah graf Y against T. So yang warna kuning ni mestilah dia punya amplitude. Daripada graf kita keluarkan maklumat. And then yang the green colour here is the period. Okay. This one should be the period T. So maknanya daripada graf tu kita tahulah baca. Kan kalau soalan minta A tu amplitude kita dah dapat. Terus dapat baca. From the graph A is equal to 8 cm. And then we want to find the angular frequency 2 pi over T sebab kita perlu kira lah. Kan daripada omega 2 pi over T, T tu dapatkan daripada graf. Okay, so dapatlah jawapan dia. Saya tak tekan kalkulator ni. Saya saja salin saja daripada jawapan yang diberi. And then the last one, the total energy. Okay, sama juga E, half Ka squared. Ataupun half M omega squared A squared. So masukkan sajalah. Mass dia 0.2 kg. Omega kita dah kira dekat B tadi. Amplitude is equal to 8. Amplitude tu semua ni kena tukar kepada meter, sorry. Okay. Mass 0.2, omega 7.85 squared. Amplitude must be in meter. Okay. So dapatlah jawapan dia. So next kalau kita tengok kepada 7.3 about period. Okay, yang ni sama juga. Okay, jangan risau dia dah bagi kot. Tak bagi. Ni period T. Equation number 40 and 41. So this is the time taken for the pendulum to complete one oscillation. T is equal to 2 pi square root L over G. And this one for spring. Okay. So T is equal to 2 pi square root L over G. This is T equal to yang ni untuk simple pendulum, yang ni untuk spring. Square root M over K. Okay, tapi yang risaulah dia dah bagi kat depan. Yang ni pun sama juga. Selalunya dia adalah satu markah je. Guna saja formula diberi. Okay. Jom kita buat ni nombor 4.
Okay, so given that the length 1 centimeter, which is 100 centimeter, which is 1 meter, it is pulled aside so that the string sweeps through an angle of 10 degree with the vertical. After it is released from the rest, determine the period. Okay, so T is equal to 2 pi square root L over G. So kita boleh nampak the period of the oscillation depending on the length. Okay, so kita masukkanlah T 2 pi square root 1 over G. So dapat tak jawapannya? 2 second. Selalu macam tu je lah, simple je. Okay. Boleh Ya, madam. Okay. And then the speed of the bob when it reaches the lowest point. Ini yang saya kata tu. Okay. Dia boleh tanya kita, sekejap Okay, ini yang kita pernah buat sebelum ni. So this is at y is equal to 0. Ini adalah y is equal to positive A. Ataupun dekat kawasan sini adalah y is equal to, dia sepatutnya kena sama besar lah. Okay, y is equal to negative A. Macam tu. So lowest point means that inilah merujuk kepada y equal to 0 meter. So the speed is maximum here. Tapi kalau tiba-tiba dia nak perangkap student kan, nak tengok konsep you betul ke tak, dia boleh je tanya, calculate the speed of the bob when it reach the highest point of its path of motion. So speed here is equal to 0. Same goes to this one, 0. Okay, so kena tahu. So jadi kalau kat situ kita boleh kira lah formulanya V is equal to omega, kan, omega squared. Omega squared Omega je kan? Square root A squared minus Y squared. Okay, so V dia akan dapat omega. Omega boleh kira tak? Omega is equal to, macam mana kita dapat omega? Y ni 0. Omega macam mana nak dapat je lah? Omega tu 2 pi over T. 2 pi over T. Lagging ke? Ke dengar ke tak ada? Boleh, madam. Okay. 2 pi over T. T tadi kita dah kira ke atas. Boleh je lah masukkan. Okay. So amplitude, angle tu dia dah bagi tadi kan? 10 degree. So ini A dia. Menarik soalan ni. Sebab dia tak bagi kita amplitude. So kalau sini tadi 1 meter. So dia dah bagi tadi angle dia adalah 10 degree. Okay. So the amplitude inilah. So kita nak kira amplitude. Okay. Kita boleh guna sin. Sin 10 degree equal to amplitude over hypotenuse. So the amplitude is equal to sin 10 degree. Pastikan bila degree, you punya calculator tu pastikan dalam mode degree lah, degree mode. So sin 10 degree, amplitude dapat berapa? 0.17. 0.17. So dia tak bagi kita amplitude, kita kena kira sendiri. Okay? So sekarang, kira kita punya V. Dapat tak? Sama tak dengan jawapan tu? 2 pi over T, T kita adalah 2 second. And then square root 0.17 squared. Okay, dapat tak? 0.54. Dapat, madam. Okay, good. Okay, so ada 2 trik dekat sini Soalan ni menarik sebab markah dia banyak juga. Dia boleh bagi markah kat sini. Okay, dia ada, you kena tahu konsep nak kira amplitude. Dan juga konsep untuk you kira omega. Kan? Lepas tu jawapan. Okay, dia boleh jadi 3 markah lah. Jawapan K1 tu konsep, markah konsep. Konsep ada 2 dan jawapan unit 1. Dia boleh jadi 3 markah. Tapi kalau dia nak bagi 4 markah pun boleh juga.
gantian satu. Gantian tu means that substitution all the values lah. You must substitute correct values and then kalau student salah tekan calculator, at least dia dapat markah dekat G1 lah. Tapi tak semua soalan ada G1. Ada soalan skema markah dia K1, K1 dan dia terus JU1. G ni tak ada. Okay. So pastikan unit ni penting. Bila tak ada unit memang tak boleh bagi markah. Okay, soalan ni bagi saya menarik sebab daripada length of the pendulum tadi dan angle, dia suruh kita cari sendiri amplitude dia. Instead of soalan bagi saja, dia suruh kita cari sendiri. Okay. A particle of mass 4 kg, yang X ni itu kan Y Okay. Okay, figure shows how the potential energy. So kita kena ingat, kalau graf, apa nama tu, graf kinetic energy macam ni. Kan? Macam ni. Apa Ustaz sama ni? Macam tu lah. Okay. Kurang. Ni kinetic energy punya pattern of the graph. That one is Y. Okay. So yang ini sama juga macam tadi. Ini adalah dia punya amplitude. Negative A, positive A. Yang ini dia punya maximum energy. So ini adalah potential energy. So 10 ini nilai kali hijau ini adalah maximum potential energy. Okay, cuba kira dulu. Nampak tak? Nak kira period tu daripada mana kita nak dapat? Okay, kalau potential energy, apa formula potential energy? 1/2 m omega square y square. So daripada sini, apa yang you boleh dapat? Omega. Omega. Kalau nak kira omega, mass dia dah bagi kan? You nak kira omega, mass dia dah bagi. Y ada tak? Nilai U baca daripada graf. Nilai U sama dengan apa yang ada. You tengok kat graf tu ada tak nilai U? Jadi masa Y 0.2 U 10 macam tu. Sebab tu macam tu kena faham. Ini kan kita dah belajar semalam. Bila Y equal to negative A, U dia adalah maksimum. Ataupun dekat sini. Y dia equal to positive A, U dia adalah maksimum. Kan? Tapi, when Y is equal to 0, kan? Y equal to 0, U dia adalah 0. So masukkanlah. Okay. Y equal to 0.2 meter, centimeter here. Tukar kepada meter. Okay. 0.2 centimeter. Okay, which is 0.2 exponent negative 2 meter. Okay, dia punya energy dia adalah 10 joule. So masukkanlah kat sini. Kena cari dulu omega. Tapi soalan tanya kita period. So 10. Maknanya kalau soalan tu dah bagi hint dia adalah potential energy, awak keluarkan maklumat untuk equation potential energy. Okay. Berapa dapat omega tu? Kira dulu omega. That one is 0.00 Tu, betul tak? 0.02 meter. 0.2 centimeter. 0.002. Okay, nampak tak? Omega dapat 1118.03. 118.03. 3 kali 1 man. Saya cari rati. 2 pi over omega. Apa tak jawapan dia? Millisecond. Tu millisecond dapat? Dapat 5.62 exponent negative 3.
Sama millisecond. Kan? 5.62 exponent negative 3. Okay, ni nombor 4. Okay, calculate the period of the oscillation. Ni sama macam tadilah kan? Formula sajalah. Airin. Kira dulu. So L is equal to 0.8 over 9.81. Okay. Calculate the speed and acceleration of the pendulum when it passes the lowest point of the swing. Lowest point means that y equal to 0 meter lah. Okay, kita tahu y equal to 0 meter. V dia adalah maximum. But dia punya acceleration dia adalah 0. Okay, so acceleration tak perlu kira lah. Tapi kalau nak kira pun boleh juga masuk dalam equation. V is equal to omega square root A squared minus Y squared. Kira dulu V. V is equal to omega 2 pi over T square root A kita tak ada kat sini. Sama macam soalan tadi, kita kena kira dulu A ni. Kira dia punya A dia. Nampak tak? Sama lah macam tadi. Masa kosong. So dia bagi angle. So length is 0.8 meter. So the angle is 8 degree. Okay, so from here to here is A lah. Amplitude dia. So sine 8 degree equal to amplitude over hypotenuse is the length of the pendulum 0.8. So berapa dapat dia punya amplitude? .11. Okay. Dapat tak V? V dia bagi kat situ 0.39. Sama tak? And then for acceleration. Okay, so when y equal to 0 meter, acceleration automatically becomes 0 meter per second squared. V tu dapat tak? 0.39. And then dia kata apa situ? If the same pendulum tadi, we brought the same pendulum to the Mars and the gravitational acceleration is 3.71. Okay, the period of the acceleration remain the same, increases or decreases. Okay, so kalau kita nampak dekat sini, kalau dekat bumi, ni soalan C So on the earth, G is equal to 9.81. Okay, but when the pendulum is brought to Mars, means that the gravitational acceleration is given. Okay, GM ni for the Mars lah. Okay, 3.71. Means that gravitational acceleration at Mars lagi kecil daripada on the Earth. So kalau kita tulis equation period, dia nak suruh kita bagi tahu period dia masa dekat Mars tu sama ke? Okay, increase ke ataupun decrease. So kita akan kaitkan dengan equation period. So kita nampak dekat sini G is inversely proportional dengan period.
Maknanya kalau nilai G dekat Mars tadi berkurang, decreasing, automatically period dia masa pendulum itu berada ataupun masa pendulum itu swing on the Mars, dekat Mars, increasing. Therefore, okay, T will increase. Okay, on Mars. T Mars bigger than T when the pendulum is on the Earth. Ni boleh faham tak konsep ni? Kita kaitkan equation tu gravitational acceleration dengan period. Irene? Boleh macam mana? Faham, madam. Okay, faham Ini penting ni konsep dia. Dia boleh, ni soalan ni boleh tanya dalam UPS. Dia boleh kaitkan dengan equation. Maksudnya kita tengok je equation, kita tahu what happened to the period of the pendulum when it brought to Mars. Okay. So calculate the angular velocity of the motion. Yang ni dia dah bagi period, senang je lah kan. Mari sekarang. Okay, ni guna formula saja. Yang untuk A1. Okay. So an object of mass 50 kg suspended from a spring undergoes simple harmonic motion with a period of 6 seconds. So kalau dia kata mass tu, okay, so this one is 6 seconds. So, contoh ada spring, you ada spring. Okay, kita letak mass 1. Okay. Which is 50 kg, you ada mass 1, which is 50 kg. And then the spring akan oscillate 6 second. Kan? Okay. Jadi dia tanya, berapa lagi kita nak kena tambah spring yang sama ni? Okay. The same spring here. Okay, tadi kita ada M1. Tambah lagi berapa lagi M? Supaya dia boleh oscillate, T dia equal to 8 second. Ini. Yang saya highlight warna kuning tu. M tu yang kita nak tahu. Berapa? Okay. So, untuk ini case yang pertama. Ini case yang kedua. So, case yang kedua ni, pemberat dia kita tak tahu dia tambah berapa. So, saya letak M2 equal to M1 plus M. M ini yang kita nak cari. What additional mass? Additional mass M. So, this is additional mass. Okay. Boleh je nak? Boleh, madam. Okay. So, kalau untuk yang case 1 tu, kita akan tulis T1 equal to 2 pi square root M1 over K. Okay. Kita boleh cari K ya. Sebab ini adalah spring yang sama. Same spring. So, kita cari dulu K. What is the spring constant? Sebab dia same spring, that means nilai K pada case 1 sama dengan nilai K pada case 2. Okay. So, cari dulu K tu. Dia akan jadi T1 over 2 pi. Sekejap. Ataupun hilangkan square root tu dulu lah. T1 squared over 4 pi squared. Sekejap. Kita buat satu-satu T1 squared equal to 4 pi squared M1 over K. So, kita boleh cari K lah. Over T1 squared. Cari berapa dapat K tu. M1 dia dah bagi 50 kg. T1 dia dah bagi 6 second. Jangan lupa squared. 6 second squared. Okay, berapa you dapat spring constant?
Jadi nilai spring constant tu kita akan pakai masa kita kira case tu. Okay, case yang kedua. Dapat 17.45. Ini baru sekarang. 17.45. Okay. Sekarang awak buat pula case tu. Cari berapa nilai M tadi? Dah ke? Dia tutup pintu tadi. So untuk T2 tu awak guna formula T2 lah. 2 pi square root. Okay, M2 over K. Jadi nilai K yang kita kira tadi tu dia mesti sama ni. Sebab dia spring yang sama. Same spring. Okay. Jadi T2 tu soalan dah bagi 8. Yang ni pun sama, dia akan jadi T2 squared equal to 4 pi squared. Hilangkan square root tu, akan jadi M2 over K. Okay. So sekarang kita boleh cari kita punya M2 lah. Kira. So M2 is equal to T2 squared times K over 4 pi squared. K tadi kita dah kira dah 17.45 over 4 pi squared. Berapa dapat M2? Dapat. Di mana M2 tu adalah sini, M2 tu adalah M1 tambah M. Maknanya masa kes kedua mass M1 tadi kita tambah dengan satu pemberat M. Berapa dapat M M2? dapat 7.07. K tadi awak kira betul tak? M2 mesti lagi besar pada M1. M1 tu 50 kg. Berapa dapat M2? Madam, K tu 54.83. You yang salah kira tadi kan? 54.83. So kira M2 berapa? 54.83 kira M2. M2 tu dia mesti besar lagi daripada 50 kg sebab soalan kata dia ada additional mass. Kita tambah lagi mass. Supaya nilai M2 tu lagi besar daripada M1. So dia punya period dia lagi besar daripada period 1 lah. That's why period 2 tu soalan bagi 8 second. So berapa you dapat M2? Okay. Masuk M2. Okay, tapi soalan tanya additional mass. So bila additional mass. Okay, kita kena kira M lah. M2 is equal to M1 plus M. So additional mass M is equal to M2 minus M1. Okay, so jawapan dia adalah 38.89 kg. Soalan minta kita kira lah. Kira M. Boleh faham tak soalan ni? Ya, madam. Okay, so kena buat satu-satu lah ni. Case 1. Kira dulu. Maklumat yang dia dah bagi ni, kita kira dulu kita punya spring constant. Okay. Jadi, untuk case tu, diulang eksperimen tu menggunakan spring yang sama. That's why spring constant here is the value of spring constant yang kita kira pada case 1. Okay. This one K tadi. Sebab dia spring yang sama. Cumanya dia dah bagi tahu untuk case 2 ni kita tambah pemberat M. Okay, additional mass so that the period become 8 second. Okay, kita nampak tadi period dia masa case 1 adalah 6 second. But for the second case, period dia adalah 8 second. So kita tak tahu berapa jumlah mass ni kat sini ni. Kita letak dia nama dia sebagai M2. So kita kira M2. Iaitu M2 adalah M1 tambah additional mass. Okay, boleh? Okay, kita cuba buat ini sikit nanti kita terus masuk 9.3. A particle undergoes linear simple harmonic, okay, with period 0.4 second. Right, so kita keluarkanlah semua maklumat yang diberi dalam soalan. Baca soalan, okay, anda keluarkanlah T is equal to 0.4 second. Okay, and then amplitude baca dia bagi dalam millimeter. Kalau saya masuk tukar kepada meter lah. Okay, E sama dengan 5. Kalau nak tukar dalam millimeter, kalau nak tukar dalam millimeter pun okay. Tapi nanti nak tukar unit dia lah, macam tu. And then dia kata, at T is equal to 0, okay, the displacement is 0.
dan dekat graph of displacement adalah graph sign. Dia mesti mula daripada kosong. Macam tu. Dia mesti mula daripada kosong kat sini. Graph sign. Okay. Ini selalunya untuk syllabus matrik ni yang ni dia senang lah. Dia dah bagi tahu x is equal to 0, y is equal to 0. Itu kisah mesti. P7. Misalnya ni. Okay. So misalnya nak kita komputan ni. Okay, P. Macam tu. So general equation dia adalah y is equal to a sin omega t. Okay. Macam tu. So determine the displacement. So bila soalan bagi kita P, kita boleh kira displacement y. Tapi sebelum kira, kita perlu tulis displacement equation. So apa dia punya displacement equation? Cuba you cari. Y equal to apa? Tulis dulu displacement equation dia, y is equal to. Kalau dalam milimeter pun tak apa. Kalau tukar kepada meter pun boleh. Kalau tukar kalau macam ini kan, macam jawapan dia ni dalam milimeter. Kan kalau dia memang minta dalam milimeter, you boleh bagi dalam milimeter. Ataupun dia minta dalam meter, kena tukar dalam meter. Tapi kalau dia tak minta, mana-mana pun boleh sebenarnya. Omega T dapat berapa? 15.71. 15.71. 71. Okay. Ataupun 2 bagi 0.4. Berapa dapat 2 bagi 0.4? 1.5. 5 macam. 5. Ataupun kalau equation, eloknya kita dalam bentuk pi. Dia nampak lebih kemas lah. Boleh. So dari sini lah kita dapat kira. So kalau soalan, kita cari displacement and then dia bagi time, mesti tulis equation, kita akan guna equation y in terms of time. Okay, so sekarang boleh tak sikit kita nilai dia. Pastikan untuk chapter 7 ni, kalkulator awak dalam reading mode. Okay, so cara tekan kalkulator, tekan dulu yang sini. And dalam kurungan tu tekan dulu, lepas tu baru sign kan dia. And then dapat 5, dapat tak jawapan dia. Dapat 5, 35. Okay. Okay, tekan kalkulator dengan soalan lah, reading mode. Jangan careless. Okay, determine the velocity of the particle. Okay, sama juga kena tulis generic equation. Okay. Okay, macam ni. So kat sini ada dah. Okay, tengok. V dah ada. So tulis dulu generic equation dia. V is equal to omega A cos omega T. Dalam exam dah diberi, you tak tahu apa, you salin di situ. You dulu nak cari V, displacement equation, tulis dulu. Nak cari velocity ni, tulis dulu cos omega T. Okay. Jadi kalau cos omega T, masukkan nilai. MPT kita bagi tadi 5. Kita harap dengan omega which is 5 pi cos 5 pi T. Okay, so V kita akan dapat 25 pi. Ini kita kena bentuk dulu equation velocity. Okay. So kalau ini, kalau saya tanya awak sana, yang saya highlight yang warna biru ni, tengok kat sini. Ini kita panggil apa? Yang 5. 5 tu apa? MPT. MPT tu apa sebenarnya? Maximum displacement. Okay, maximum displacement. Okay. Tapi kalau kat sini, 25 pi ni apa? 25 pi ni apa pula? Ini apa yang nak velocity? Okay, pandai. So jangan careless. Tengok, ini adalah maximum velocity. So kalau soalan minta kita maximum velocity, kita boleh kira lah. Okay, so sekarang gantikan saja nilai dia. 25 pi cos. Selesaikan dalam ni dulu. 5 pi times 0.15. So tadi kita dah kira dah. At 0.15 seconds, the displacement is 3.54 millimeter. Tapi berapa pula dia punya velocity? So kita pun kira dapatlah negatif 55.54 millimeter per second. Boleh? Boleh. Okay. Kalau soalan minta kita sketch graph. Mesti kita pandai, kena pandai sketch graph. So kalau V against T, dia adalah bentuk cos graph. V, contoh dalam millimeter per second lah, kita tak tukar ke millimeter tadi kan? Kosong. So mesti ada cos graph. 1, 2. So this is the period T. Period T tu kalau dah tahu, soalan dah bagi, masukkan nilai dia. 0.4, so sini half, 0.2. And then maximum velocity kita dah tahu tadi, 25 pi. Sini pula sama juga. Negatif 25 pi. Boleh? Okay. Sebab soalan, memang soalan sama ada kita kira ataupun sketch graph. So kena faham yang tu. Okay, next. Acceleration pula. Sama juga. Acceleration. A, formula dia adalah A, negatif A omega squared sin omega T. Ini dari equation ni lah. So kita masukkan A tadi 5, darab 5 pi squared sin 5 pi T. Okay. Dia akan jadi negatif. Berapa tu? 1 to 5. Tulis dulu 1 to 5 pi squared. Macam tu lah. Dia akan jadi 1 to 5 pi squared sin 5 pi T. Okay. So nilai kat depan ini adalah maximum acceleration. Dia faham konsep dia. Okay, so masukkan nilai T. Kira dapat tak? Dapat tak A dia berapa? Ya, madam dapat. Okay. Okay, tadi kalau dia bagi kita, gini yang salah. Ini tadi kalau dia bagi kita time. Kalau dia tanya determine the velocity of the particle at y equal to negative 2 mm from the equilibrium. So besok kita kira V. Okay, mesti tulis equation V in terms of y. Equation V ada dua. In terms of T yang kita buat kat atas tadi. A omega cos omega T. And velocity in terms of y. Okay. Velocity in terms of y, tengok dekat sini. Velocity in terms of y. Ini lah. Ni. Omega square root A squared minus y squared. V equal to omega square root V squared. A squared minus y squared. Itu masukkan ni formula dia tu. Okay. Omega dia tadi 5 pi. Darab dengan square root. Acceleration dia, amplitude dia adalah 5. Tolak y dia adalah negatif 2 squared. So dapatlah 77 millimeter per second. Okay, boleh dapat tekan dulu kalkulator. Dia praktis tekan kalkulator, kita bukan, nanti bila exam supaya kita lancar. See you in the next session. Don't forget to like, share and subscribe channel Madam Fika Fiki. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.